Salam lebaran Razif ucapkan kepada semua. Jom ikut Razif balik kampung. Oh, balik kampung. Sejak bila Razif balik kampung? Razif kan selalu raya kat sini je. Eh, siapa kata Razif tak kampung? Selalulah Razif balik kampung. Mana kampung dia? Kampung baru lah. Seronoknya raya kat sini ialah kesian kau. Tak adalah sangat. Razif ada benda lagi seronok nak beritahu Rina tau. Cara baru untuk SMS. Gunakan ikon macam kod rahsia. Best. Wah, macam mana tu? Kenalah layari lama web ni sekarang.